nhiêu cơ. Giá nhiêu bán cả gì là? Yang joi handuk tu gapo? Tahiknya lagi gapo tu kelung? Tahiknya wong. Oh. Ha? Ngapu. Kita lo. Jil. Kau tahiknya Zila. Gue jangan ini main tukar sih. Betul kita jadi nak kecai. Ini nak, ini nak nukoi. Ini nak saluti. Awas awas, buat nang jauh ni, Zizil. Awas, sini Zizil. Hey, Zizil, awas awas. Awas awas, hey hey hey, minggir buat nang jauh ni, awas. Dia kan gigit dengan mengkambing. Nah, awas agak, awas awas Zizil, awas awas sila.
Awas dia lah, awas, awas. Haa, dia adalah sibuk, Dem, Dem. Haa, Dem, Dem. Awas, Sisil, Sisil, pinggir. Tunjuk Dan, haa. Awas, awas, Sisil. Hei, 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 hei. Haa, itulah kabar. Tahiknya. Kinai saja, kinai saja.